Hi, so we are going to continue a story about financial liberalization in South Korea. Okay, so I bet some of you must be very good fans of K-drama, right? K-pop, okay? Or good fan of K-pop itself, kan? So kita nak tengok history of financial liberalization of South Korea. So Korea Selatan sebenarnya after the World War II dia jadi negara republic kan. Okay. But prior to that, sebelum adanya South Korea of today, the Peninsula of Korea, semenanjung Korea ni dibahagi kepada dua. Satu adalah utara dan satu adalah selatan. So the North Korea pada masa itu ditadbir oleh Soviet Union dan South Korea ditadbir oleh US. Okay, selepas the World War II. Sebelum tu dia di bawah jajahan Jepun. Kan seksa jugalah di bawah jajahan Jepun. Sama macam kita dulu, right? So, saya rasa awak faham macam mana terbentuknya Korea Utara dan Selatan pada hari ini, kan? Pada asalnya, Utara ditadbir oleh Soviet dan that's why sampai sekarang pun mereka masih lagi mengamalkan komunisme, cara komunis. Dan Selatan ditadbir oleh US. And that's why kita lihat pada hari ini Korea Selatan jauh lebih liberal, jauh lebih maju kan. Right. So the process of financial liberalization of South Korea banyak dipengaruhi oleh pentadbiran US pada masa tersebut. Ditekan juga oleh IMF kan, International Monetary Fund, dan ditekan juga oleh chaebols. Chaebols ni kalau you selalu tengok K-pop, drama, saya rasa you tahu. The spelling as CHAEBOLs. Chaebols. Sebutannya chaebols tetapi ejaannya chaebols kan. Chaebols ni adalah conglomerate of South Korea. Orang-orang kaya. Okay, kaya yang teramat kaya kan. Yang ada aset berbilion, berjuta-juta, right? So, keluarga conglomerate di South Korea. Selepas tahun 1997, especially selepas wujudnya Asian Financial Crisis around 1997, disitulah bermulanya konsep of financial liberalization of South Korea. So, dia start dengan removal of various restriction of bank management. Sama macam di India tadi, dia mula mengurangkan segala peraturan yang agak ketat yang dilihat pada masa itu berkait dengan bank management di Korea. Okay? Dan bermula daripada situlah dia start melakukan privatization of commercial banks ownership di Korea. Sebelum tu, ownership of banks dikawal sepenuhnya oleh governments. Okay? Di Korea daripada tahun selepas pentadbiran US, dia dapat demokrasi di bawah Presiden Korea sendiri. Kemudian dia punya pentadbiran itu bertukar tangan. Sekejap pergi pada demokrasi, sekejap tentera ambil alih macam komunis, sekejap demokrasi, sekejap tentera. Kan sampailah kepada republik yang ke-6, reformasi yang ke-6, barulah South Korea jadi macam sekarang seperti hari ini. Sekejap autokratik, sekejap demokrasi, dan hari ini dia lebih kepada more towards demokrasi lah. Kan pentadbiran negara dia. Right? Dan daripada tahun 1997 itulah bermulanya konsep liberal yang lebih bebas terhadap dia punya financial dan banking sector, dan daripada situ berkembang pesat sehinggalah hari ini. Okay, so itu a little bit history on liberalization of India and also South Korea. Okay, so saya harap you all boleh faham lah. Okay. So,
this liberalization, perdagangan bebas juga, dia kata remove barriers to cross-border international banking activity. Betul. So, disebabkan konsep ini, segala halangan yang melibatkan transaksi antara international border dikurangkan dan dibuang sedikit demi sedikit lah. Okay. Dalam daripada sudut depositing and lending, dari sudut facilitating international trading, I think you understand, you already learn it kan, dalam subjek international trading, about import and export, about how they use the treasury bills, the bill of exchange, the bankers acceptance. Okay, so participating in loan syndication dan juga offering investment services. Loan syndication dekat sini bermaksud syndicated loan. Okay, bukan syndicate bukan syndicate. Loan syndication referring to loans offered by a group of lender. Dia ada dalam satu pinjaman atau loan tu ada beberapa pemberi pinjam. Beberapa group of large companies or large bankers yang memberi pinjam. Contohlah, katakanlah this country, katakanlah Malaysia memerlukan satu billion for example untuk cover projek jambatan for example, contohlah kan. So this 1 billion amount bukan diberi pinjam oleh satu bank sahaja, could be a few bank yang operating di luar negara kan. So kita call it as loan syndication. Okay, or any other offering investment services. So liberalization actually dah mula mengembangkan this sector. Okay, sampailah kepada apa yang kita ada hari ini. Okay, next concept. Komponen yang the third component adalah integration ataupun internalization, iaitu lebih kepada penyatuan dan perekonomian global. Okay, so internalization ni of economics is the process of increasing the involvement of business entities in global or international market. So kita cuba menyatukan ekonomi yang ada ni, walaupun kita sedang berada di Malaysia, kita juga boleh trading sampai ke China, sampai ke India, ke US dan sebagainya. Okay, so global integration has given opportunities for the international transfer of best practices in banking and also for a more efficient uses of resources. Betul. So bila berlakunya global integrasi, maknanya penyatuan secara menyeluruh dari sudut global, memberi peluang kepada sektor international banking untuk memindahkan dana, untuk memindahkan whatever the best practices that they have, kongsi antara bank ke satu bank, kongsi apa? Kongsi maklumat, kongsi the way they manage, kongsi kemahiran staff dan sebagainya. Okay, so termasuklah integration ni semua melibatkan social integration kan, racial integration walaupun kaum yang berlainan, economic integration dan juga regional integration kan, termasuklah educational integration. Regional melibatkan daripada satu daerah ataupun satu kawasan ke kawasan yang lain. So disebabkan integration ni semua, kita punya international banking semakin berkembang. Okay, right. So basically dia kata an international bank has a set of functions or objective as similar to local bank and can be defined as, dia tekankan lagi, dia highlight lagi bahawa maksud sesuatu international bank tu adalah bank in one country yang undertakes activities yang involve financial and banking businesses such as loan or financing, advisory services, issuance of securities like sukuk, bonds or bond. Sukuk is Islamic bond. Bond yang biasa adalah yang konvensional in another country. So whatever they are doing, as long as involve another country, so they call it as international bank. Okay.
So another broad definition adalah process of depositing and lending financing in domestic and foreign currency. So melibatkan currency mata wang negara asing, facilitating foreign currency transaction and forex risk hedging through forward and option contracts. So kalau dulu kita ada forex, pertukaran mata wang currency antara one country to another, let's say from US dollar to Malaysia ringgit. So we also have forex risk hedging. Hedging ni dia alih kepada forward and option. Masuk forward and option contract dekat sini, they try to lock the price. For example, sekarang katakanlah, let's say our Malaysia ringgit is 4 ringgit compared to 1 US dollar, for example. Sekarang 4 ringgit. Saya bagi contoh senang lah, 4 ringgit compared to 1 US dollar. Okay. And let's say dalam masa 3 bulan lagi, or dalam masa 3 bulan lagi, dia nak lock the same price. Dia nak lock, nak beli currency ni pada harga yang sama. So they can enter into forward or any option contract. So lepas 3 bulan, hedgers atau investor ni masih lagi boleh trading currency ni pada kadar yang sama, iaitu 1 US dollar bersamaan dengan 4 ringgit. Walaupun harga sebenar pada masa tu adalah 1 US dollar equal to 4 ringgit and 60 sen. Kan ada beza dekat situ. Harga sebenar dengan harga yang dia dah forward atau dia hedging tadi kan. Sebab dia dah enter into contract. So dia still dapat pada harga 1 US dollar equal to 4 ringgit. Untunglah dekat situ kan. Tapi kalau yang ketika pada masa lepas 3 bulan tu, the amount reduced for example, kan, right, so nasib lah kan. So itu adalah untung dan rugi bila kita trading dalam foreign exchange. Ketiganya, participating in international loan syndication. Maknanya bank juga boleh involve macam tadi. Dia juga turut menyumbang kepada loan yang diperlukan oleh sesuatu countries or sesuatu organisation. So bila beramai-ramai menyumbang modal, we call it as loan syndication lah. Right. Number 4, offering investment banking services seperti borrow or lend money. Sama ada in euro currency market or and also underwrite euro bonds or foreign bonds. Okay. So dalam sudut investment, sama ada dia bagi pinjam duit ataupun lending or borrowing the money dalam mata wang euro currency, okay, ataupun dalam euro currency market itu sendiri, ataupun euro bond, okay, yang berkait dengan bond dan juga foreign bonds. Ini juga adalah kita kenali sebagai salah satu daripada broad definition of international banking. Bercakap tentang euro currency ni, ada sesuatu yang you kena faham. Okay, about euro currency tu apa, okay. So, yang ni nanti saya explain in the next video.